Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 yang akan dilancarkan hari ini menjadi agenda nasional ke arah mentransformasikan pendidikan negara supaya lebih berdaya saing. Pelan komprehensif itu mampu memberi impak besar kepada masyarakat secara keseluruhannya dalam membentuk ekosistem pembelajaran yang terbaik dan berkesan. PPM yang dilaksanakan selama 13 tahun merangkumi agenda nasional yang melibatkan pembangunan prasekolah sehingga sekolah menengah atas. Pada masa yang sama, ia mensasarkan pengurangan jurang pencapaian antara bandar dan luar bandar jantina serta sosioekonomi. Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 merangkumi 11 anjakan. Ia termasuk penyediaan akses penguasaan kemahiran bahasa, penghayatan nilai dan transformasi perguruan sebagai profesyen pilihan. Kajian semula sistem pendidikan negara dilaksanakan berdasarkan standar pendidikan antarabangsa, peningkatan aspirasi negara, harapan ibu bapa dan masyarakat terhadap dasar pendidikan negara dalam mempersiapkan generasi muda untuk menghadapi keperluan abad ke-21. Laporan awal PPPM melibatkan 12 ahli panel penilai bebas Malaysia, 4 ahli panel penilai bebas antarabangsa enam universiti tempatan dan sembilan makmal pendidikan. Dalam tempoh 11 bulan pelaksanaan kajian, laporan penyediaan PPPM turut jalankan pakar pendidikan UNESCO, TIMSS, Bank Dunia dan PISA. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi korang semua tahu tak apa itu aspirasi hari tujuh pendidikan dalam pembangunan pendidikan Malaysia? Okay, jadi dekat sini saya akan memberitahukan tentang aspirasi dan hala tujuh pendidikan dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia serta implikasinya terhadap guru berjiwa pendidik. Pengukuhan sistem persekolahan yang lebih baik dan memastikan guru menikmati profesyen lebih cemerlang menjadi matlamat dan fokus utama Menteri Pendidikan Baharu Dr. Mazli Malik bersama warga Kementerian Pendidikan. Tumpuan utama juga adalah melaksanakan janji pencapaian dalam 100 hari yang ditetapkan Pakatan Harapan sebelum ini. Dr. Mazli berkata antara yang diberi tumpuan dalam isu berkaitan pengajian tinggi adalah pembayaran balik PTPTN. Kebetulan kita janji dalam 100 hari untuk uh, mengapa tu meletakkan syarat bagi pembayar PTPTN iaitu mereka yang belum mencapai 4000 uh, ringgit gaji mereka tidak perlu membayar lagi. Cuma kita perlu berhubung dengan pihak migresen untuk menarik sekatan perjalanan mereka. Tambahnya beliau yakin peminjam akan membayar balik setelah keadaan ekonomi dipulihkan. Antara lain perkara berkaitan mengurangkan beban tugas guru dan beban murid turut akan dilaksanakan seiring janji pakatan harapan. Dalam ucapannya sebelum itu, beliau menegaskan dokumen pelan pembangunan pendidikan Malaysia (PPPM) kekal menjadi asas meneruskan sistem pendidikan negara namun akan ditambah baik selepas pemerhatian separuh penggal dibuat. pelajar bukan sahaja terletak pada prestasi akademik semata-mata. Menyedari hakikat ini, Kementerian Pendidikan Malaysia telah menyediakan pelbagai laluan pendidikan untuk menyerlahkan potensi pelajar dalam apa jua kemahiran dan bakat mengikut kecenderungan masing-masing. Sekolah Menengah Kebangsaan Muhibah Sungai Siput Perak kini aktif mendidik murid dalam pelbagai bidang seni demi memperkenalkan dan mengukuhkan martabat seni di Malaysia juga antarabangsa selain menampung keperluan sumber manusia dalam kesenian. Kini pelajar semakin terbuka untuk mengikuti aliran seni dengan bilangan permohonan yang meningkat semenjak sekolah ini ditubuhkan pada 2016. Setakat ni kalau ikutkan analisis kemasukan pelajar tingkatan 1, 2 dan 3 kebanyakan memilih seni visual berbanding dengan seni teater, seni tari ataupun seni muzik. Dari segi enrollment kalau ikutkan dari segi kemasukan secara online melebihi seribu orang setiap tahun. Tetapi bila kita panggil untuk sesi selahan seni dia hanya yang datang dalam 300 orang lah untuk buat uh, uji bakat. Kami mengharapkan agar enrollment ini akan bertambah dari masa ke semasa kerana sekolah seni ini sebenarnya adalah satu sekolah yang sebenarnya menawarkan bidang-bidang pilihan yang bagus untuk pelajar yang minat dalam bidang kesenian. Sekolah Sukan Bukit Jalil adalah contoh utama dalam usaha Kementerian Pendidikan Malaysia memperhebatkan kualiti pelajar. Pelajar sekolah ini terlibat secara langsung dalam sukan berprestasi tinggi, namun pencapaian akademik tidak pernah diambil ringan. Ramai atlet murid telah berjaya mengharumkan nama negara pada persada dunia. Kejayaan atlet murid dalam kejohanan Sukan SEA Kuala Lumpur 2017 membuktikan pelajar Malaysia berdisiplin, mempunyai jati diri yang tinggi, bersatu padu selain pencapaian akademik yang cemerlang. Di Sekolah Sukan Bukit Jalil ini terdapat 24 jenis sukan yang uh, didedahkan di sekolah ini. Di antara 24 buah uh, jenis sukan ini, terdapat beberapa sukan yang dikendalikan oleh jurulatih di Sekolah Sukan Bukit Jalil. Di antaranya ialah bola tampar, bola keranjang, bola jaring, bola sepak, hoki, sepak takraw, olahraga dan squash. Kita ada program Prada Universiti yang khususnya kepada pelajar-pelajar yang mempunyai potensi sukan dan juga telah mewakili negara. Dalam program Prada Universiti ini, mereka melanjutkan pelajaran selama dua tahun dan selepas itu mereka akan melanjutkan pelajaran di IPTA selama dua tahun di dalam bidang-bidang yang mereka minat, terutamanya di dalam bidang-bidang sukan dan lain-lain bidang. pengenalan sini Pengenalan kepada pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPPM Yang merupakan pelan strategik untuk memajukan sistem pendidikan negara Dalam pengenalan ini, boleh diterangkan tentang latar belakang PPM Objektif pelan ini Serta kepentingannya dalam memastikan pendidikan di Malaysia lebih berkualiti dan setara fokus kepada bagaimana pelan ini memberi hala tuju dalam meningkatkan pendidikan dan peranan penting guru dalam menjayakan hasrat tersebut. Okey. Selepas kita dah tahu apa itu pun lain, kita akan teruskan kepada aspirasi dan implikasi. Okey, aspirasi pendidikan dalam PPEM menyentuh tentang lima aspirasi utama yang digariskan dalam PPEM. Termasuk melahirkan pelajar yang berilmu, berketerampilan, berakhlak mulia, serta mengutamakan pendidikan yang berkualiti dan setara Jadi implikasi terhadap guru Implikasi kepada guru sebagai ejen utama dalam merealisasikan aspirasi tersebut Guru berperanan bukan hanya sebagai pengajar Tetapi juga sebagai pemimpin dalam pembelajaran Inovator dalam pengajaran dan pembentuk sasiah pelajar Jadi yang seterusnya, hala tujuh dan implikasi Hala tujuh, pendidikan dalam PPPM Penekanan terhadap hala tuju yang melibatkan peningkatan profesionalisme guru, pemupukan kreativiti dan inovasi dalam pengajaran serta memastikan pendidikan yang relevan dengan kehendak industri dan masyarakat. Implikasi terhadap guru berjiwa pendidik, penerapan nilai kepimpinan, penggunaan teknologi dalam pengajaran serta peningkatan kon kompetensi profesional sebagai implikasi kepada guru dalam menjayakan hala tuju pendidikan tersebut. Implikasi kepada guru pelajar, ibu bapa dan masyarakat. Di sini kita akan lebih, lebih terangkan lagi berkenaan kepada guru, pelajar, ibu bapa dan masyarakat. Okay, implikasi terhadap guru kita ada tiga. Yang pertama, Peningkatan profesionalisme guru Guru perlu meningkatkan kemahiran mereka dalam mengajar Menggunakan teknologi dan menyediakan pengalaman pembelajaran yang menarik dan relevan Mereka juga diharapkan untuk menjadi pemimpin dalam bilik darjah yang mampu memberikan bimbingan Bukan sahaja dalam akademik tetapi juga dalam pembentukan sesia pelajar Tanggungjawab dalam pembentukan karakter pelajar Yang kedua Guru perlu memastikan bahawa Pelajar bukan sahaja berilmu tetapi juga berakhlak mulia. Ini memerlukan guru untuk memberi teladan yang baik dan mendidik pelajar tentang nilai-nilai murni seperti integriti, kerjasama dan empati. Dan yang ketiga, guru sebagai inovator dalam pengajaran. PPPM menggalakkan guru untuk sentiasa berinovasi dalam pendekatan pengajaran. Ini mungkin melibatkan penggunaan teknologi dalam kelas pengajaran berasaskan projek dan kaedah kreatif yang sesuai dengan pelbagai keperluan pelajar. Seterusnya implikasi terhadap pelajar, yang pertama, kemahiran akademik dan sosial. Pelajar akan menerima pendidikan yang lebih holistik yang bukan sahaja mengutamakan pencapaian akademik tetapi juga kemahiran sosial dan kepimpinan. Mereka akan dibentuk menjadi individu yang berdaya saing, mempunyai etika kerja yang tinggi dan mampu berinteraksi dalam pelbagai situasi sosial. Yang kedua, pendedahan kepada teknologi. Pelajar akan didedahkan kepada penggunaan teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran yang meningkatkan kemahiran mereka dalam dunia digital. Ini akan membantu mereka menjadi lebih bersedia menghadapi cabaran dalam dunia yang semakin berteknologi. Dan yang ketiga, pendidikan berasaskan kemahiran. Selain akademik, pelajar akan diberikan kemahiran praktikal dan keusahawanan yang dapat mempersiapkan mereka untuk dunia pekerjaan atau bahkan membolehkan mereka mencipta peluang pekerjaan mereka sendiri. Seterusnya implikasi terhadap ibu bapa. Yang pertama, ibu bapa, peranan ibu bapa dalam pembentukan karakter pelajar. Ibu bapa turut berperanan dalam mendidik anak-anak mereka dengan nilai-nilai murni yang diterapkan oleh guru di sekolah. Melalui kerjasama antara ibu bapa dan guru, pendidik yang holistik, pendidikan yang holistik dapat diterapkan untuk pembentukan pelajar yang seimbang dari segi akademik dan sosial. Yang kedua, kerjasama dalam pembangunan pendidikan. Dengan pelaksanaan PPPM, ibu bapa akan lebih terlibat dalam proses dalam proses pendidikan anak-anak mereka. Ini termasuk dalam aktiviti-aktiviti sekolah, mesyuarat guru dan program-program yang melibatkan pihak sekolah dalam membentuk pelajar yang berkualiti. Dan yang ketiga, pendidikan berterusan untuk ibu bapa. Ibu bapa juga akan didedahkan dengan pelbagai program kesedaran yang dapat membantu mereka memahami peranan Ibu bapa juga akan didedahkan. Yang ketiga, pendidikan berterusan untuk ibu bapa ibu bapa juga akan didedahkan dengan pelbagai program kesedaran yang dapat membantu mereka memahami peranan mereka dalam pendidikan anak-anak sebagai sebagai contoh melalui program-program pendidikan dan bengkel yang dianjurkan oleh pihak sekolah ibu bapa boleh belajar cara-cara untuk menyokong pendidikan anak-anak mereka di rumah jadi akhir sekali implikasi terhadap masyarakat yang pertama pendidikan sebagai pemangkin pembangunan sosial dan ekonomi PPPM bertujuan untuk menghasilkan individu yang bukan sahaja berilmu tetapi juga mampu memberi sumbangan kepada masyarakat dengan menghasilkan pelajar yang berkualiti, berkemahiran dan berakhlak mulia. Masyarakat dapat memperoleh manfaat dari individu yang mampu menyelesaikan masalah sosial dan membangun ekonomi negara. Dan yang kedua, perubahan dalam budaya masyarakat P.P.P.M bukan sahaja memfokuskan kepada pendidikan formal di dalam kelas Tapi juga kepada nilai-nilai yang diterapkan dalam kehidupan masyarakat Masyarakat yang mendukung pendidikan akan lebih cenderung Untuk meningkatkan kualiti hidup secara keseluruhan Dan mencipta persekitaran yang lebih in inklusif Dan yang terakhir sekali Peningkatan kesedaran tentang kepentingan pendidikan Dengan adanya inisiatif ini masyarakat akan lebih menyedari bahawa pendidikan bukan hanya tanggungjawab sekolah tetapi tetapi adalah usaha bersama antara pihak sekolah, ibu bapa dan masyarakat. Komuniti di luar sekolah perlu menyokong pendidikan dengan menyediakan peluang-peluang untuk belajar seperti program bimbingan atau peluang latihan di tempat kerja. Jadi, hal tujuh dan implikasi daripada guru Guru boleh meningkatkan kemahiran pengajaran Selain itu, menjadi pemimpin Pembelajaran yang berkesan Dan menjadi contoh teladan Dalam pembentukan sasiah pelajar Dari segi ibu bapa pula Ibu bapa boleh berperanan aktif Dalam pendidikan anak-anak Selain itu, menyokong perkembangan akademik Anak-anak Dan menyokong perkembangan sasiah anak-anak Dari segi pelajar sendiri Pelajar Perlulah berpendidikan yang inklusif serta pendidikan yang seimbang. Dan akhir sekali dari segi masyarakat, masyarakat perlulah terlibat secara aktif dalam inisiatif pendidikan. Di samping itu, menyediakan peluang untuk memperkaya pengalaman pembelajaran pelajar. Okay, rujukan di sini saya ambil daripada Kementerian Pendidikan Malaysia KPM 2013, UNESCO 2016, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM 2019, Buku Teks dan Jurnal Pendidikan Mengenai Pembaharuan Pendidikan dan Peranan Guru dalam Sistem Pendidikan Skat saya daripada saya. Terima kasih.